Assalamualaikum, selamat malam dan selamat sejahtera. Saya Fatin Umairah Abdul Hamid dan anda sedang menyaksikan aksi perlawanan akhir Piala FA Malaysia 2019 di antara dua wakil dari Utara Tanah Air, Perak dan Kedah. Kami akan bawakan lintas langsung dari Stadium Nasional Bukit Jalil sebentar lagi bagi upacara pembukaan dan aksi 90 minit perlawanan bersama pengacara Stanley Bennett dan pengulas malam ini Haji Zainal Abidin Raub. Bersama saya ketika ini, berlintas langsung dari pekarangan Stadium Nasional Bukit Jalil, saudari Syahira Harish yang akan memberikan gambaran jelas berkenaan perlawanan hari ini. Dipersilakan. Ya, terima kasih kepada rakan saya Fatin Umairah yang kini berada di Seri Pentas. Dilaporkan bahawa perkarangan Stadium Nasional Bukit Jalil mulai sesak bermula jam 4 petang tadi dengan para penyokong mula memasuki stadium dan bersedia untuk menyaksikan perlawanan akhir yang amat dinantikan setiap penyokong di Malaysia, bukan sahaja penyokong kedua-dua pasukan. Untuk gambaran yang lebih jelas, kita bersama dengan Stanley Bennett yang ketika ini berada di dalam stadium. Dikabarkan beliau mempunyai beberapa informasi penting untuk disampaikan menjelang sepak bola yang bakal berlangsung kurang daripada 30 minit lagi.